Okey, yang seterusnya kita masuk subtopik 4.2 iaitu aruhan elektromagnet ataupun elektromagnet induction lah. Tapi sebelum kita sambung benda ni, cuba korang tengok video ni dulu. Okey, so kalau kita tengok dekat sini, ini adalah solenoid. Solenoid tu membayangkan macam wire tapi kita gulung-gulung lah, macam tu lah. Okey, lepas tu ni adalah galvanometer, tengah-tengah ni kosong. Okey, maksudnya kalau dia ke kiri atau ke kanan, dia ada bacaan lah. Okey, dan dia disambungkan dengan wire macam ni. Jadi kalau kita tengok ni je, tak ada apa-apa bacaan kan. Kita tengok tak ada apa-apa bacaan, kenapa? Logik lah, tak ada bateri. Okay, apa yang berlaku kalau kita bawa magnet datang dekat, cuba tengok dia punya bacaan. Okay, daripada kosong tiba-tiba dia ada bacaan. Okay, lepas tu ada balik, lepas tu tak ada balik. Jadi sekarang ni bila ada bacaan maksudnya adalah arus. Ah, ha, jadi sekarang ni kenapa boleh ada arus walaupun tak ada bateri? Reason dia adalah sebab aruhan elektromagnet ataupun electromagnetic induction. Okay, so apa sebenarnya electromagnetic induction tu? So kita kena tahu dia punya definisi lah. Jadi ini adalah dia punya definisi. Penghasilan DGE aruhan. Okay, penghasilan DGE aruhan merentasi konduktor bila ada gerakan relatif antara konduktor tu dengan suatu medan magnet. Atau apabila konduktor berada dalam medan magnet yang berubah. Okay, induce EMF punya production in a conductor, wire, when there is a relative motion between conductor and magnetic field and when the conductor is in a changing magnetic field. Okay, ayat tu macam panjang kan tapi apa sebenarnya yang cuba dicakap? Apa yang cuba dicakap adalah pertama penghasilan DGE aruhan. Okay, kalau korang masih ingat DGE ni kita belajar dalam bab tiga siapa bagi DGE? DGE itu adalah dari bateri. So dalam kes ni bateri tak ada tapi kita boleh dapat DGE aruhan dari proses electromagnetic induction. Bayangkan macam oh disebabkan proses ni kita ada bateri yang digantikan gitu. Okay tapi point dia adalah penghasilan DGE aruhan merentasi konduktor. Bila ada gerakan relatif. So gerakan relatif tu adalah proses di mana okay maksud gerakan relatif tu adalah bila konduktor dan magnet tu makin jauh atau makin dekat. Tak kisah tau, dekat pun boleh, jauh pun boleh. Contoh, katakanlah kita ada gegelung macam ni. Lepas tu kita ada magnet. Okay, jadi sekarang ni magnet ni, kita bawa macam ni. Nampak tak, dia makin dekat. Okay, ataupun makin jauh. Jadi dua-dua ni ada gerakan relatif dan dua-dua ni akan menghasilkan DG aruhan. Okay, cikgu ulang. Datang dekat, move closer or move away. So, closer atau further, kedua-duanya akan menghasilkan DG aruhan. Okey tapi kalau macam contoh ni kan. Okey jawab macam ni. Sebab kenapa tak ada DG aruhan? Sebab jarak antara diorang adalah sama. Jadi point dia sekarang ni untuk dapatkan aruhan elektromagnet kita kena pastikan ada gerakan relatif antara konduktor dengan medan magnet tersebut. Okey jadi sekarang ni aruhan ni boleh berlaku dalam dua situasi. So situasi yang pertama adalah apabila dia dalam satu straight wire ataupun dawai lurus lah macam dekat dalam ni. Okay so semua video-video ni, okay semua ni ada dekat YouTube dan korang boleh tengok video penuh dia, cikgu dah letak tajuk dia dekat sini. Okay anyway kalau kita tengok dekat wire ni, okay warna pink ni adalah wire. Okay sekarang ni jom kita try tengok antara wire tu okay. Dia disambungkan dengan galvanometer nampak kosong kat tengah. Lepas tu tengah-tengah ni adalah garisan magnet. Okay, bila kita gerakkan wire ni ke bawah, dia akan bagi bacaan. Okay, nampak? Ke kanan. Lepas tu, stop. Bila kita stop, kosong balik. Okay. Lepas tu, kita bawa dia naik atas balik. Bila kita bawa dia naik atas, nampak bacaan dia ke kiri pula. Okay. Nampak? Sebab apa? Sebab ada gerakan relatif. So, bila ada gerakan relatif, adalah arus. Okey, lepas tu tengok sekarang ada gerakan tapi kenapa kosong? Okey, tengok eh kan? kosong juga sebab kita ada garisan medan magnet macam ni. Okey, kalau kita nak ada aruhan elektromagnet tu, kita kena pastikan gerakan kita memotong dia. Potong tu bayangkan kek dipotong oleh pisau. Kalau kita nak potong, kita potong macam ni lah kan. So dia kena potong macam ni. Tak kisahlah ke atas ke ke bawah. So kalau dia setakat gerak tapi pergerakan dia tu macam ni je. Tak ada siapa-siapa terpotong. So tidak ada aruhan dalam cerita tu. So apa yang berlaku adalah dawai konduktor digerakkan merentasi flux magnet. Merentasi tu maksudnya kena 90 darjah macam ni. Menyebabkan magnetic field tu dipotong. Okay. Jadi disebabkan pemotongan tu, maksudnya ada gerakan relatif tu, DGE akan diaruhkan. Kena guna eh, perkataan aruhan tu. Okay, EMF is induced menyebabkan ada arus aruhan mengalir. Induced current is produced in the conductor. Sebab pengaliran arus tu lah penunjuk galvanometer terpesong. Okay, so ini adalah cerita kalau dia dalam straight wire. Okay. dekat dalam solenoid sama je explanation dia. Cuma video dia je lah lain. okey? tak ada video pun sebenarnya. So, aruhan elektromagnet dalam solenoid, dawai yang bergulung macam ni. So, dalam kes ni kita gerakkan magnet pula. Kalau tadi yang bergerak adalah konduktor. Sekarang ni magnet pula yang gerak. So, kita bawa dia datang dekat atau jauh tak kisah. So, bila garisan magnet, magnet tu dipotong, when there is a cutting of magnetic field line, EMF is induced. DGE diaruhkan. So, bila DGE teraruh, kita akan dapat arus-aruhan dan penunjuk galvanometer akan terpeso. Okay, so kalau korang nak tengok dekat sini, cikgu tunjuk sikit simulasi dia. Okay, kita ada gegelung macam ni, pasal kita ada magnet. So apa yang berlaku adalah, nampak tak? Dia macam, okay ada pelajar kata cikgu, tapi tak ada pun, tak masuk pun. Kenapa ada bacaan? Tak masuk pun. Padahal sebab kita bukan potong magnet, kita potong garisan dia. So korang tengok kat sini, nampak tak? Dia ada garisan, walaupun magnet dia besar ni je, tapi garisan dia jauh. Jadi nampak ada pemotongan. So pemotongan inilah yang menghasilkan DGE aruhan dan juga menyebabkan arus aruhan mengalir. Okay. So ini adalah secara ringkas tentang apa itu aruhan uh, dan macam mana dia boleh jadi dan apa kesan dia. Okay. Untuk yang seterusnya kita akan belajar pasal hukum Faraday. Okay. Terima kasih.